Contoh soalan kedua pula, berapakah isi padu gas pada STP Cl2 akan bertindak balas jika 5.50 gram of PCl5 dihasilkan? GC atom relative yang diberi P31 Cl35.5. Isi padu molar iaitu STP 22.4 DM3 mol tolak 1 pada STP. Persamaan kimia. Pertama, anda harus mengimbangi dahulu persamaan ini, iaitu memastikan Cl2 Cl5, maka letakkan 2 untuk mensamakan dan 5, dan samakan P juga, letakkan 2 di depan. Akhirnya persamaan ini seimbang. Kemudian cari soalan yang diberikan, iaitu isi padu bagi C5Cl2, dan maklumat yang diberikan 2PCl5 iaitu 5.50 gram. Mula-mula cari dahulu mol 5.50 dibahagi dengan formula iaitu PCl5, dan masukkan maklumat tersebut ke dalam, iaitu 31 untuk P tambah 35.5 untuk Cl darab 5, dan mendapat jawapan 0.0264 mol. Dan seperti yang anda tahu, 2 mol PCl5 bersamaan 5 mol Cl2. Maka jawapan mol sebelum ini 0.0264 dibahagi dengan 2 mol dan darab dengan 5 bersamaan 0.066 mol. Kemudian apabila mol telah diberi, maka anda hanya perlu terus mendarab di 22.4, iaitu STP yang telah diberi, 0.066 darab 22.4, dan akhirnya mendapat jawapan 1.47884 DN3.